Oh,
Là, vous félicite, Marlène. Mais, avant de faire un petit bilan, il faut. Même temps, bonne soirée. Allez. Oh, bah, oui, hein. Kalau kau sana, kita lalu tak pakai personal ini leh ni. Kita bawa sehang lor. Antara lor sehang lor. Ini baru pelakai ke thailand lah. Baru tu ceng macam jut lor ni. Yang dua konter lah. Dua ni tu. Malu malah kelih. Isna tu kau ni ha. Thank you.